Beda ya. Lah. Apa dia macam tu je? Tak puas lah. Okay, Yuji. Tak puas Yuji. Macam mana Yuji? Okay, boleh. Ha? Boleh, boleh. Tak puas ni. Pakcik tak ada kill. Yeah. Eh, tak ada ni. Aduh. Gengsi MVP jom. Hasil penggambaran yang tidak sia-sia oleh Kinshi. Itu lah. Okey, okey, okey. Kita menggambari je. Menggambari ke atas tiba-tiba. Eh, sesat ke atas. Macam best. Macam best je orang ramai-ramai kat situ kan? Okay, mari kita main. Syokobi, nanti raya datanglah rumah pakcik. Syokobi. Insyaallah. Ah, makan biasa-biasa. Raya. Kan, tidurlah semalam di sini. Tapi apa nama? Inilah tidur bergelandangan jelah. Ramai-ramai gitu. Tak boleh tidur ni, tak boleh. Tapi kalau kamu nak stay tidur, nak pergi pasti kan tak mesti tak ada tidur je nanti. I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods. Essence water. Setting item yang ada room terus. Setting item? Yang ada room. Yang ada room? Okay, nak cuba ambil yang ini pula dah. Oh tak apa, kali ni pakcik ingat dah. Tiba ni. Oh, kosong yang tu lah. Jadi sekarang kalau kasut dah tak ada jual dah, cancel lah room. Ha? Raju Jik, boleh cancel tak? Apa dia? Room. Cancel. Oh, Yuji, kalau kita, kita punya bilik semua ada cancel room kan? Tak ada cancel dah? Boleh. Kat mana? Kami tu bukan nak jumpa. Okay, cancel. Kena tekan room tu, tekan belah atas kan? Oh. Lepas ni, kita baca akan siapkan siaran ulangan. Cari macam orang gila itu. Terjumpa. Ha? Tak macam orang gila? Untuk apa, Cong? Nak cancel kasut. Ipan. Oh, nak cancel kasut. Ya, Ipan. Kasut room, pakcik. Baik. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Bosa cok dia punya ni. Badan apa? Badan raksasa dia ni. Ini boya ni. Hoi. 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 Lari. Dekat mi ni, dekat Zuzi. My home is over the rainbow. Badan dia macam kecil. Ha? What if I'm still that little girl? Kita tak tahu bapa kufra apa ni dia. Okey, Allah. Mia tiba-tiba macam mana boleh hidup di situ tiba-tiba? Demi tu. Dia datang. Masuk. Hello. Oh. Si. Buah. Family bond. Hello. Dia balik. Pakcik dah orang.
saya pun. Saling bunuh membunuh. Kan. Dah zaman berlaku. Nampak macam masuk. Ha? I must not exhaust my friend. Dia nampak macam masuk rumah. Masuk apa tu? Nak tanya saya ada MP straight rasa 4 kali boleh ke? Boleh. Tak salah tak boleh. Water creatures smell bad, but father likes them. Human emotions are human and power. Nice, I see. Oh, I kira angkat tu terus. Oh, begitu ya. Fast hand, pakcik. Fast hand, fast hand. Kira rasa skill satu. Itulah, masa pakcik tu, tangan pakcik gigi-gigi. When peace returns, nah, aku tahu. Aku tak tahu. Oh, hai kakak. Adam Marek. Marek. Muhammad Yuji Marek. Eh, aku dapat betul lah. Ni macam bunuh naga. Tok jago naga. Susah jago naga ni. Kira tak, Pakcik? Ya. Macam tu je, Miao. Bagus juga buku ice ni, Miao. Pakcik jalan depan dan tak open elf. Dia ada buka apa ni? Okay, Pakcik. Wow, this age has interesting fashion. Esa boleh dia tak? Cepat-cepat. Ui, kaki lah. Apa tu? Kaki betul ni. Kaki miau. Kali bobo miau. Bobo air. Kali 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 kasih contoh ni ni rapi kan ni. Tentu. Ah, cedok dia macam mantap tu. Oh, tu dan. Boleh. Eh, pompan air. Kenapa tak balik? Nafsu. Pompa ais tak nak balik. Sakit tu dia minum. Mantap kita ni, Win Street je. Oh, jujik bermahal ni juga. Ulti terus. Patutlah kadang-kadang edit ni di ban eh, dekat dalam rank eh, dekat dalam tournament MPL ke apa tengok. Pakcik kalau ulti pakcik tembok enemy ke pakcik, nyawa naik. Oh, nyawa naik eh, macam tu kan? Oh, nyawa naik. Link ni kerek pula, link ni. Kau ingat kau boleh lari, kau tak boleh lari sekarang. Yo, macam tu je dia. Ilah Allah. Hehehe.
itulah kegiatan miau. Oh, betul. Oh, separuh naik. Eh, pakcik buat apa? Memang respect lah cik. Berani betul kau suka kawasan dia. Cik cekat ward gila-gila abak. Oh naga. Naga kat bawah. Nyo ikut pakcik ni pakcik. Nyo tumpang makanan. Sekejap ni. Dia buat apa ni? Tumpang. Apa? Oh betul je lagi. Bila warna dia? Dia tu dirak dalam tu. Tak balik tau. Mana pakcik? Mereka bumbung ke pakcik? Pakcik kan tukar songkit ni. Dah songkit kan? Cik songkit lah. Tahu lah nak ngajur ni macam ni. Songkit dia ke belakang. Terus je. Tahu lah nak ngajur ni macam ni. Pergi kat sini lah je. Wih. Kupa dah ada mic. Ni. Kupa dah asyik ke? Dah. Gorgon. Yeah. Oh. Cantik je senangnya. Dua rapat-rapat lagi macam tu tau. Haa, dah tak dekat, dah tak dekat. Keluarkan flare shot terus. Kita. Tak mau berkisok dia orang. Tengok. Bomba ais mesti MVP. Semua kerja. Bagus juga Mio. Combo edit dengan bomba ais ni. Terima kasih kawan-kawan. Terima kasih poin. Dapat ni cok. Ah, tukang ceduk. Tukang ceduk cok. Mari kita stalker tukang ceduk punya. Tak jangan. Ceduk je macam mana? Jangan. Kita tengok tukang ceduk. Jangan. Apa pula ya, belak. Kita review lah pasti. Eh, apa saat ni? Tengok lah. Mana tahu MVP berderit. Mana MVP? MVP dia mantap. Menang. Setakat ni tak kalah lagi. Oh, defeat ni. Coklat ni. Ini tak ada apa ini. Penny pun dapat itu juga. Penny coklat. Dia 85% markah. ID tu saya send kat sini ya cik. Oh tak, yang ni pakcik bagi orang bagi karisma pakcik cik ni. Orang bagi karisma ya.
Karisma Kapur. Okey, sebelum pak kita lupa, terima kasih semua yang menjayakan. Dah pukul 3 ni, 3.20. Korang esok bekerja. Macam akan buat tayangan amal sekejap lagi. Terima kasih Afdon, dia ikut nama Afdon, Kensi, Miao, Jokobi, Yuji dan Zuzik menemani pakcik sehingga waktu ini. Semoga kita berjumpa lagi esok. Baik, apa tu? Pakcik dah cuba untuk buat yang ini sebelum kita akan berpisah. Rafaela, pakcik nak minta nak tengok Rafaela ni, difficulty dia sangat senang bermain. Hanya 30% sahaja kemahiran otak digunakan untuk main Rafaela. Siapa yang baru start nak main Rafaela ni, nak main ML, boleh gunakan